John, pipin kala pelup ya kaling hadu reba. Kelam dah dan cinga dah ya dia. Walau kat taru, pinang angnuat ba pinai im. Hendai pim tepat, bu amla syuk bantam. Wat tang ya kamet cung piru. Shoo, pi, shoo, shoo, shoo. Nalayam ketang harata kapur. Klem dah dan shoo ke jing babi. Ya ke ay ke balajaya pi, bat yang ngaruk kumcuk.